Assalamualaikum dan salam sejahtera kepada bangsa Mekan Hari ini kita nak bercerita tentang kereta elektrik dari sudut pandang yang berbeza. Anda kena ingat mantra ni. Kereta elektrik bukan untuk semua orang dan kereta elektrik tidak akan jadi macam kereta yang pakai enjin. So, kami nak cerita tentang kelemahan-kelemahan untuk anda yang sedang mungkin consider nak beli kereta elektrik, adakah benda ini akan menjadi halangan kepada anda untuk memiliki kereta elektrik? Tapi seperti biasa, sebelum kami bermula, pada anda luar yang mungkin baru saja menemui channel ini, mekanik kami cek sudah lagi subscribe, kan like dan juga butang lonceng dan follow kami di semua media sosial. <Eng BIAN lettuce> kereta elektrik ni kalau kita tengok secara literal nampak macam pembangunan teknologi scientific dia memang nampak macam laju okey daripada tahun pertama sampai ke tahun lima kalau kita tengok lima tahun kebelakangan ni teknologi-teknologi tu nampak macam laju macam moden tapi kalau kita tengok dari segi keseluruhan secara overall sebenarnya ada satu masalah utama yang tidak selari dengan kemajuan kereta elektrik itu tadi iaitu infra maksudnya infrastruktur pengecasan okey kita kena ingat Kereta elektrik sekarang sehingga hujung 2025 mendapat pelepasan cukai. Tak kena sebarang tag, tak ada duty, tak ada apa semua. Menjadikan kereta tu murah secara teori. Tapi belum masuk tag lah untuk macam tahun depan. Walaupun kereta tu murah, sebenarnya kereta-kereta yang dikeluarkan pada hari ini, kereta-kereta mahal. Kereta-kereta dalam kelas mahal. Tak ada lagi kereta-kereta kecil yang murah dalam Malaysia kat overseas lain lah. Walaupun kereta tu kereta-kereta mahal, kereta tu laku dan jumlah infrastruktur pengecasan yang dibina oleh Gentari, Jom Charge, Charge EV memang banyak sekarang ni, dia bergerak laju. Tapi jualan kereta elektrik lebih laju. Maksudnya, charger siap 2, kereta jual 10. Charger siap 4, kereta jual 50. Nampak tak? Nisbah tu tidak sama menjadikan charger-charger ini tadi tidak cukup untuk menampung kereta-kereta yang banyak dijual ini tadi. Okey, anda boleh tanya pada orang yang pakai kereta-kereta elektrik. Ini lebih dominan terjadi di tempat-tempat R&R, highway dan okey, pembangunan infrastruktur ni satu hal, tapi dia tidak seimbang. Kalau kita tengok dekat plus bandar-bandar besar Pening, JB, KL laju rancak. Tapi cuba tengok di pantai timur. Ha, di sebelah pantai timur boleh kira dekat sini daripada KS sampai ke Kuala Terengganu dekat highway ada berapa saja charger yang ada dan bilangan kereta sentiasa bertambah setiap hari setiap minggu tapi charger ni nak bertambah ni mungkin setiap bulan setiap tahun dan ini adalah satu halangan yang terbesar dan dah lah charger ni sikit bila kita nak pergi belum tentu kita dapat charge terus dan kita terpaksa Tunggu kalau charger tu occupied Maksudnya ada orang tengah charge Kalau orang tu charge 30 minit Mana kita dah bazir 30 minit untuk Menunggu untuk charge Itu satu hal yang lain Dan satu hal yang lain Kalau charger itu rosak Yang ini memang sangat nightmare Dan infrastructure ni juga Dia ada isu-isu yang glitch Kadang-kadang ha, bila kita cocok Dia tak masuk Kadang-kadang kita dah cocok, dia masuk, kita dah relax tapi dia charger tu berhenti. Ini memang kami sini pernah mengalami masalah ini. Ha, jadi saya nampak benda ni adalah halangan untuk orang yang tidak biasa untuk beralih daripada enjin kepada elektrik iaitu masalah infrastruktur yang belum bersedia sepenuhnya. Yang kedua, masa pengecasan. Okey, anda tengok saya terangkan tadi berkenaan dengan kemajuan dalam teknologi bateri, teknologi OBC, teknologi charging Charger tu laju tapi belum cukup laju untuk kita menyesuaikan diri Jika anda beralih daripada enjin kepada EV Sebagai contoh, kalau kita berhenti nak isi minyak okey, 3 minit, 5 minit, maksimum mungkin 10 minit Itu termasuk dekat kedai bersembang dengan awet dekat kaunter Pergi toilet kan, kuda berak pagi-pagi. Jadi aa, mungkin itu masa yang paling maksimum. Tapi untuk kereta elektrik, anda kena faham beberapa terma ataupun istilah. Kalau kita beli kereta, dia tanya, uh, kereta ni tangki berapa? Orang tanya saiz tangki pun tidak kan? Tapi kalau kereta elektrik, dia ada terma-terma. Contohnya OBC, on board charger tu untuk DC. Okey, direct charging yang dekat pam minyak tu, berapa speed dia? Ah, kereta ni boleh terima berapa? 30, 60, 100 charger tu pula ada speed yang boleh masuk dia. Jadi istilah-istilah ni atau kemampuan-kemampuan ini mempengaruhi masa mengecas. Ha, contohnya, okey, katakan kereta A tu dia boleh masuk 80 kW dan charger tu 130. Okey lah, maksudnya dia boleh masuk 80 kW. Tapi charger ni pula dia bergantung pula pada arus elektrik, pada beban, pada keadaan elektrik ketika tu. Kadang-kadang walaupun charger tu besar, dan kita punya OBC itu besar, dia tidak masuk sebagaimana yang diiklankan. Contohnya, kereta tu boleh terima 100, charger 150, bila kita cocok, dia tak masuk pun 100. Dia mungkin masuk 80. Dan paling sedih sekali dia masuk lagi slow ha, 60 Ini DC charger Iaitu charger yang memang laju Kalau charger tu charger AC Maksudnya charger yang perlahan Katakan kereta kita terima 22kW charger tu 22 kW tapi kita cocok jarang sekali boleh dapat 22 kW ini mengikut pengalaman kami. Jadi, masalah nombor dua, masa pengecasan yang lama. Jadi, benda ni berlaku di tempat pengecasan CPO dan juga di rumah. Sama je. Nah, kat rumah, AC pun ada isu yang sama. Kecuali perumahan-perumahan baru yang kabel-kabel dia besar, three-phase apa semua. Dia mungkin boleh dapat full. Kalau 11, 11. Kalau 22, 22. Yang ketiga, lifespan, jangka hayat dan juga kos bateri. Okey, kalau kereta biasa, kereta berenjin, dia punya jantung kereta tu adalah enjin lah. Tapi dalam kereta elektrik, dia punya jantung bukan motor tu, tapi adalah bateri. Semuanya bergantung pada bateri. Motor tu elok, power macam mana pun, kalau bateri tu tak elok, dia tetap jadi tak elok lah. Jadi secara teori, okey, kalau orang dah kaji kereta elektrik ni for the past 10 20 years okey jarak efektif usia bateri itu adalah sekitar 8 hingga ke 10 tahun kemudian keupayaan bateri itu, kapasiti bateri itu memang akan menurun daripada 100% bateri yang boleh jalan tadi dia mungkin turun sehingga 80 70 ada yang turun sampai 50% bergantung pada sel bateri kualiti bateri itulah dan uh, cuba bayangkan kalau kita bawa AXIA sekarang AXIA boleh isi 30 liter 30 liter kita boleh jalan daripada KS sampai bulan AXIA memang jimat tapi lepas 10 tahun AXIA yang sama bayangkan tangki tu daripada 30 liter dia jadi 15 liter saja ha, tapi ini tak terjadilah pada kereta-kereta berenjin tangki minyak jadi lagi kecil teori yang sama kalau kita apply pada kereta elektrik dia terjadi maksudnya dulu dia boleh jalan 400km selepas 10 tahun mungkin dia hanya boleh jalan 200km 150km dan apa penyelesaian dia? Sama ada kita menggantikan bateri atau sel bateri itu dan sebenarnya kalau anda nak tahu kereta elektrik kos terbesar dia adalah bateri dan bateri adalah yang paling mahal kita tak tahu harga dia sekarang lah ha, bergantung pada jenis kereta kan ada LFP ada NMC kan mungkin daripada RM10,000 RM30,000 RM80,000. Ada kereta-kereta yang mahal, bateri dia boleh mencecah lebih daripada RM100,000. Dan ini mempengaruhi sebenarnya nilai jualan semula kereta tu untuk jangka masa yang panjang. Yang ini kita akan cerita kemudian lagi. Lah. Tapi apa yang saya nak bagi tahu ialah jangka hayat dan juga kos bateri itu sendiri perlu anda buat consideration kalau anda nak beli dan gunakan dalam masa yang panjang. Tapi kalau anda beli kereta EV itu sebagai kereta kedua, nak pakai 3 tahun, 5 tahun, tak ada problem lah. Yang keempat, harga kereta yang tinggi. Sebenarnya ini agak aneh sebab walaupun kereta itu sebenarnya tidak ada tax, tidak ada apa sehingga tahun 2025 hujung ni, kereta tu tetap saja tinggi sebab kos untuk membuat kereta elektrik ni seperti yang saya bagi tahu tadi, bateri dia memang masih mahal, masih mahal untuk di develop. Okey. Dan untuk Malaysia, okey, ada pengecualian untuk 2026, kereta-kereta CBU tax tinggi, kereta-kereta CKD yang pasang dekat sini akan dapat pelepasan tax sama juga dengan harga-harga sekarang tapi belum ada lagi, ha, tak ada lagi kereta-kereta tu dan kita hanya akan dapat tahu pada tahun depan, sebagai contoh kita ambil perbandingan lah, ha, kereta contoh macam BYD atau 3, harga berapa dalam RM14, 15 kereta yang sama sayang sama, kita boleh beli HRV, v Corolla Cross yang mungkin sekitar 120 130 kalau compare Apple to Apple, kereta ICE dalam segmen yang sama masih lagi berbaloi untuk jangka masa panjang. Dan kalau anda loan panjang, okay, consideration consideration ini perlulah diambil kira sebab kereta-kereta EV beli harga ni, kereta-kereta petrol beli harga ni. Boleh tengok resale value dia. yang ini dia akan turun lebih cepat. Yang itu kita akan cerita sebentar lagi. Yang kelima, kos repair dan maintenance sebenarnya tidak murah. Ai, bukan kata dulu EV ni tak ada maintenance. Ha, nah, anda perlu tengok dari konteks yang menyeluruh. Okey. Kereta yang kita nak pakai lama. Okey, anda bayangkan kita beli Tesla bodoh kita loan 9 tahun. Okey, kita panjang ni. Kita beli kereta elektrik kita loan maksimum. Dari segi teknikal, okey, kereta EV dia memang simple, dia tidak banyak komponen tak ada spark plug, tak ada minyak enjin, tak ada gearbox. Semua benda tu tak ada. Dia hanya ada motor dan bateri. Tapi sistem ini kompleks. Kalau rosak, contohnya inverter, motor elektrik atau sel bateri atau cooling system, kos dia untuk merepair benda ni memang mahal. Dia takkan rosak dalam masa yang cepat lah. Sama juga enjin. Di mana ada rosak? 3-4 tahun kan? Selepas 5-6 tahun. Okey. Kena ambil consideration bila kita loan panjang. Kita akan pakai panjang. Kita akan pakai lama. Kalau benda-benda ini rosak, especially selepas warranty. Of course, bengkel-bengkel biasa tak boleh buat. Bengkel-bengkel yang specialist pada EV saja dalam konteks Malaysia, bengkel-bengkel ini memang tidak banyak. Kita jauh ketinggalan berbanding Indonesia, Thailand, apatah lagi dekat Europe, Amerika apa semua sebab yang jenis bawah pokok ada orang dah boleh DIY, ada tool tu dah yang dijual. Tapi dekat Malaysia belum lagi. Untuk diagnostik pun kita terpaksa pergi dekat dealer. Okey. Jadi bila kita pergi dekat dealer, tak ada benda yang murah lah dekat dealer ni. Jadi kalau anda ada consideration untuk pakai panjang kena ambil kira kos-kos ini. Dia mungkin tidak rosak tapi bila dia rosak pening kepala sebab benda-benda elektronik, benda-benda berasaskan ECU, benda-benda berasaskan wiring ni apa semua, dia tidak boleh di repair secara tak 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 ketuk-ketuk. Oh tengok ah ini ada goyang. Bos dia ada bunyi oe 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 sana oe oe. Boleh nampak, boleh dengar tapi benda-benda elektrikal ni benda yang Siapa boleh repair peti ais? Kena tak kedai kan? Ha, jarang orang repair sendiri. Jadi, perlu ambil consideration ni. Keenam, jarak pemanduan yang masih lagi terhad. Ha, yang ni ada range anxiety lah. Rata-rata EV yang kita tengok di pasaran pada hari ini, kapasiti bateri lah. Ha, daripada 30 ke 40. Ini yang yang rendah lah, kereta-kereta yang kecil kereta-kereta normal dia sekitar 50 ke 60 kWh kalau yang premium yang atas macam BMW i apa semua dia dah pakai 100 e-tron, Taycan apa semua kita ketepikan yang dulu kita ambil yang average 50 ke 60 kWh dia punya range sekitar mungkin 400 ke 500 claim range okay. kenapa saya sebut claim range dia orang dapat range ni berdasarkan pemanduan yang sangat berhemah mungkin 90 km sejam 100 km sejam dan dynamic. Maksudnya dynamic driving dia jalan dia slow region, jalan brake region. Dia dapatlah this uh, range. Kalau kita memandu di persekitaran yang normal. Orang Malaysia ni mana dia memandu slow? Tak ada. Kan? Atas highway paling slow 18. Bila kita bawa dekat highway, bila kelajuan tu constant speed, 110, 120, kita tidak akan dapat claim range tadi. Dia mesti akan turun sekitar 5 ke 10% lagi. Apatah lagi bila cuaca panas. Kita pakai aircon 24 jam. Jadi benda-benda macam ni mempengaruhi range tadi. Okey. Kalau anda jenis yang balik kampung, kampung jauh, perlu ada perancangan yang betul-betul rapi. Maksudnya kalau daripada sini ke Pinang saya rasa tak ada problem sangat. Sini ke Johor pun tak ada problem. Tapi kalau anda balik ke Kota Baru Kelantan, balik ke Kuala Terengganu, ah betul-betul kena plan jarak perjalanan kat mana nak charge apa semua. Benda ni tidak susah untuk orang yang dah biasa, orang yang dah santai-santai, orang yang memang aman damai kehidupannya. Tapi kalau kita jenis memang masa sangat berharga, inilah kelemahan dia. Jarak pemanduan tadi masih lagi belum sampai ke jarak yang ideal untuk kita gunakan sehari-hari. Yang ketujuh, kekurangan kepakaran servis tempatan. Okey, macam saya bagi tahu tadilah. Ah yang tadi, kalau kita nak repair bateri apa semua. Jadi industri EV dekat Malaysia ni sebenarnya walaupun kita nampak baru, sebenarnya dia memang baru. Ha, jadi kepakaran third party pihak ketiga terhadap technical isu-isu yang berbangkit pada kereta-kereta EV ni memang tak banyak. Bengkel-bengkel luar dia tak ada tool sebab benda ni kita boleh belajar. Tapi kalau kita tak ada alat diagnosis, ada peralatan, equipment yang betul, tak boleh nak check juga, tak boleh nak tahu apa masalah dia. Dan kereta ni masih lagi banyak yang baru. Bila baru, orang akan balik ke service center. Jadi, dia macam ayam dan telur lah. Tak logik kalau bengkel dekat luar, dia nak buka workshop semata-mata berasaskan EV saja Sebab kereta masih lagi pergi service center. Dan selepas habis dan workshop tak ready. Bayangkan, kita kena tengok dalam konteks yang berbeza. Anda mungkin perasaan duduk dekat KL, Kapar, Semenye, Olah Lempit. Kan? Okeylah dekat nak datang KL. Tapi, orang-orang yang duduk di bandaraya, mentakap contohnya, lancang contohnya, jengka pusat. Orang-orang dekat sini, kalau ada problem dengan kereta EV tu, mana dia nak hantar? Kalau kereta enjin, mungkin dia boleh tarik pakai suara je. Atau pergi tour dekat je, bayar RM50 sampai. Tapi dia terpaksa tarik pergi KL terpaksa pergi dekat center ataupun kat bengkel yang memang ada bengkel luar tapi masih dekat KL lagi ha, ini kekurangan kepakaran servis tempatan ni masih lagi berada pada tahap yang rendah lagi yang ke-8 tidak sesuai untuk pengguna yang tinggal di apartmen dan kondominium eh lah kawan saya okey je pakai dia kehidupan ni memang macam tu tuan-tuan. Ada orang disangkut bersusah payah demi untuk menghalalkan bahawa dia kata dia memang boleh pakai. Dia memang pejuang kebenaran. Memang boleh macam tu tapi kita bercakap sebagai manusia yang normal, kehidupan yang normal pergi kerja, balik kerja, hantar anak, anak pergi sekolah, weekend pergi mall, bawa anak jalan, sekali kali bercuti. Kita anggap manusia-manusia yang normal. Kalau manusia yang tunggu car, pergi sekejap turun bawah, tengok naik, lelaki, tengok car masuk, itu dah tidak normal. Kalau anda tinggal di apartmen, kondominium, rumah bertingkat, bukan semua developer ataupun JMC. JMC apa? Maksudnya, komiti masyarakat dalam bangunan tu membenarkan pemasangan individual caga. Bukan semua yang boleh pasang okay? Atas sebab keselamatan Atas sebab kebenaran lah Atas sebab permit lah Whatever Jadi kalau anda tinggal di rumah-rumah macam ni aa, Ini adalah satu masalah yang Kalau anda tanya saya Masalah yang besar Sebab practicality Pakai EV ni Ialah sebenarnya kita cah dekat rumah Balik kerja kita cucuk Besok pagi jalan Maksudnya bateri mungkin dah 80% 70% Dan ini akan berlaku setiap 2 hari atau 3 hari Tapi kalau kita duduk kondo ini memang masalah Sebab kondo akan ada public charging. Public ni benda awam lah dan isu ni berbangkit pada poin nombor satu tadi, infrastruktur. Ha, jadi anda kena consider benda-benda macam ni. Ada kondo-kondo yang dibenarkan pakai plug point. Maksudnya pakai granny charger lah. Pakai tiga point tu pin dekat kereta kita. Tapi ini terlalu slow dan dari sudut keselamatan pun tak elok pakai uh, granny charger ni untuk kecemasan untuk balik kampung dekat rumah mak kita tak ada itu okey lah maksudnya kalau nak pakai hari-hari tapi kita tak ada wall charger ini memang satu masalah yang besar Yang kesembilan Yang ini dia konflik sikit lah Tak semuanya kereta EV ni hijau Kalau kita ikut kereta tu sendiri Mungkin lah Tapi proses daripada kereta Bateri Nak menjadikan kereta Dan kita mengecas semua Dia tidak 100% hijau pun Untuk membuat bateri Perlukan bahan utama Apa dia? Lithium Nickel Cobalt Benda-benda ni memang dilombong untuk mendapatkan bahan-bahan ini -bahan dan ia sebenarnya sangat mencemaskan dalam konteks mengecas pula. Okay, kat Malaysia ni mungkin 60% tenaga elektrik masih dijana oleh arang batu dan juga gas asli. Jadi ibarat sebenarnya kita charge bukan pakai elektrik, pakai elektrik arang batu. Ha, jadi emisian untuk CO2 tu sebenarnya Tinggi secara tak langsung Kalau banyak orang pakai Lagilah mencema kan Arang batu tu kena bakar lagi banyak Yang ke sepuluh Resale value Yang ni Panjang sikit Sebab resale value ni Kalau kita tengok Dia memang tak stabil Dan memang rendah Sebabnya dia bukan berlaku Dekat Malaysia saja Benda ni berlaku dekat Semua pasaran yang ada EV Especially negara yang memang besar sangat macam Norway, Europe, US apa semua. Kereta-kereta EV nilai jualan mereka jatuh berudum. Dan anda kena ingat. Negara-negara yang saya sebutkan tadi, orang tidak loan sampai 9 tahun. Nah, orang loan mungkin 4 tahun, 5 tahun sebab memang itulah undang-undang dekat negara itu. Jadi dekat negara kita, kalau anda beli kereta EV tapi loan panjang-panjang, ini adalah satu risiko yang besar. Bukan saja besar tapi sangat besar. Kenapa ini berlaku dan bilakah dia akan jadi okey? Europe yang dah jual EV mungkin lebih daripada 15-20 tahun belum lagi mecut. Bila Malaysia nak mecut, kita tak ada jawapan tu sebab market masih belum ada lagi keyakinan, tiada market confident. Sebab orang nak beli kereta yang second EV, dia dah tahu bateri, range semua dah makin pede bateri dah makin lemah ha, sebab dekat Malaysia belum ada lagi ha, standard untuk penjualan kereta-kereta EV yang diwajibkan macam dekat Europe kena test ha, SOH bateri tu State of Health bateri tu baru kita boleh tahu berapa nilai kereta tu hasilnya depreciation EV tu memang tinggi lah kalau kita compare dengan kereta-kereta petrol secara average kalau kita tengok ha, first 3 years lah ha, mungkin daripada tahun kedua ketiga tu kita boleh nampak kereta-kereta EV ni dia jatuh sehingga 30 ke 40%. Sebab tu saya selalu berpesan kereta-kereta EV ni dekat Malaysia dalam konteks Malaysia masih lagi mainan-mainan orang kaya. Orang yang menggunakan kereta second, third car, fourth car suka-suka nak belajar apa semua macam abang Gan. Dia kaya tak apa. Ha, kalau kita yang tak berapa kaya ni kita pakai hari. Okey, itulah tadi sudut pandang 10 kelemahan kereta EV. Jadi, boleh beli ke tak boleh beli bang? Dia balik kepada mantra pertama kami tadi. EV bukan untuk semua orang. Sekiranya, okey, kalau anda nak beli, sekiranya ini kami ringkaskanlah. Anda duduk dekat landed house, rumah bawah, dekat rumah ada charger wall box, dan perjalanan anda pendek mungkin sehari 150 200 maksimum dan anda ada bajet untuk loan lebih pendek mungkin anda sesuai untuk pakai EV namun jika anda duduk kondo anda suka balik kampung seminggu 6 kali balik kampung dan nak kereta yang tahan lama ada resale value loan panjang ketahuilah bahawa EV bukan untuk anda jadi ambil semua consideration ni tapi boleh bang saya nak kalau anda rasa boleh silakan itu masalah anda bukan masalah saya ok itulah saja video kita pada kali ini terima kasih kepada yang menonton sampai habis dan yang belum subscribe mohon subscribe dan bantu kami dengan menonton like dan share utang semua yang ada di media sosial terima kasih